Okay guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini kita mau kita naik nih kereta ni apa ni? Kereta Tom Drop. Okay, jom kita tengok belakang. Ah, kereta Tom Drop nama dia. Jika nak try boleh datang. Boleh datang ke Jengka Pahang. Di Pasar Raya, lain-lain 99 Speedman. Dekat dengan 7-11. Ramai orang datang ni. Ni 7-11. Kerek resipi depan ni. Kerek resipi. Ni comel. Kerek resipi. Ni kedai RM2. Jika nak datang boleh datang beramai-ramai di Jengka Pahang. Ronda-ronda sang. Lumayan panjang lagi tong dia. Tong drum. Tayar pakai ni. Bukan tayar Michelin pakai. Tayar kereta tolak. Okey, padu ni. Depan ni MTB. Dia larat bawah. Berapa tong ni? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 tong larat. Larat dia angkat, dia tarik. Memang padu ni. Abang kita tunggu awet tu. Lampu ada belakang. Okey. Dia red kedai baru, Bandar Pusat Jengka, berhampiran dengan Bandar Pusat. Ada berhampiran dengan stesen minyak. Stesen minyak dan ni Shell dan Petronas. Dia ni bangunan baru. Dia memang seronok lah. Orang pun suka. Jalan lagi, jalan. Kona, ke kanan. Okey, kita nak hampir sampai ke destinasi. Sikit lagi nak sampai. Hari pun dah nak hujan. Dan praktis daya cengkaman lebih kuat lah. Ok,
sikit lagi nak sampai. Wow, ada orang panggil. Wow, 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 wow. Okay guys, kita sudah sampai. Abang, abang duduk bawah boleh? Tak gambar. Okey, kita buat kiraan eh. Okey, kita kira tayar daripada belakang. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20. Okay, berjumpa lagi di video yang akan datang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.